Hai guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. Seperti biasa hari ini masih lagi dalam perintah kawalan pergerakan. Dan di Australia ini, dorang jalankan perintah kawalan pergerakan ini adalah selama 3 bulan. Dan saya dipahamkan sini mereka kenakan compound sebanyak 1.600 hingga 11.000 kepada pesalah-pesalah yang melanggar undang-undang kerajaan di sini. Dan jika korang didapati bersalah atau mengingkari arahan government, korang akan dikenakan penjara. Okay? Dan korang jangan sesekali melanggar arahan ataupun undang-undang yang terdapat di Australia ni. Okay guys, tanpa membuang masa, hari ini saya akan buat satu resepi, iaitu curry puff ayam, kentang ayam, dan bahan-bahan dia adalah saya menggunakan kentang lebih kurang dalam 600 gram kentang, iaitu bersamaan dengan 6 atau 7 ketul kentang kecil. Saya juga menggunakan ayam 1 mangkuk. Ayam ni disincang dadu, dipotong dadu, dan di sini saya hanya menggunakan bawang putih 1 biji bawang putih ataupun 2 biji bawang putih pun boleh. Dan saya hanya menggunakan bawang besar atau bawang Holland, setengah potong bawang Holland dipotong dadu. Dan ini adalah daun kari. Kalau daun kari, sedikit daun kari. Ini serbuk serbuk kari, 2 sudu besar serbuk kari, dan dibancuh dengan air. Dan ini adalah resepi istimewa dia sedikit. Saya menggunakan sos tiram 1 sudu besar sos tiram dan 1 sudu kecil asam jawa paste. Ini adalah untuk dia punya inti, manakala ini adalah bahan-bahan untuk membuat adunan kulit curry puff. Di sini saya menggunakan setengah kilo tepung gandum ataupun tepung biasa bersama dengan sedikit garam. Saya sudah letak sini, dan saya menggunakan margarine ataupun planta ataupun butter 1 sudu besar. Dan planta ni saya akan cairkan dia, kemudian masukkan ke dalam sini dan bikin macam serbuk roti. Kemudian kita masukkan air, suam, dan adun. Okay? Dan itulah bahan-bahan untuk membuat curry puff. Dan tanpa membuang masa lagi, mari kita masak inti dia dulu. Okay guys, kita tuangkan sedikit minyak ke dalam ni. Di sini saya menggunakan gas kecil ni untuk menjimatkan semua kos tersebut. Saya lebih suka menggunakan gas seperti ini. Dapur ni berharga dalam lebih kurang 20 ke 25 dolar. Di Bening pun ada, dan gas di dalam dia biasanya di Kmart mereka menjual 3 botol sebanyak berharga 4 dolar, dan di Big W begitu lebih kurang dalam 5 dolar lebih, dan di Bening pun 5 dolar 20 sen. Jadi jimat untuk korang yang ingin yang suka penjimatan yang baik, so korang bolehlah gunakan dapur sebegini. Oke guys, sekarang kita masukkan bawang. Kita tumis bawang putih. Kalau korang ingin meletakkan bawang merah atau makan bawang merah, korang bolehlah letak sekali bawang merah ya. Tumis sehingga naik bau. Kemudian masukkan sekali daun kari. Ini untuk menaikkan lagi bau kari ya. Kalau korang tiada di rumah daun kari, apa ada masalah, yang penting ada serbuk kari ataupun paste kari. Itu adalah yang sangat penting. Oke guys, nampaknya bau dia pun sudah naik dan bawang dia pun sudah garing sedikit. Bolehlah kita masukkan paste kari. Kalau korang suka makan kari ni ataupun rasa dia pedas-pedas, korang bolehlah tambah kari ni dengan 1 sudu besar serbuk kari lagi. Kita masak
sehingga pecah minyak. Oke guys, kita tidak boleh membazir di masa-masa sekarang ini. Ada sedikit lebihan paste curry tadi, kita boleh letak air sedikit dan masukkan ke dalam ini. Oke guys, tengok dia agak-agak macam ni, dia ada pecah minyak dia dah naik, rempah dia dah garing, belah masukkan ayam yang telah dicuci dan dicincang tadi. Oke guys, agak-agak ayamnya separuh masak, bolehlah kita masukkan kentang yang sudah dicuci dan dipotong-potong kecil. Kentang ni saya tidak masukkan terlalu awal sebab nanti kentang ni akan lembek. Ayam dia belum masak tapi kentang dia sudah lembek. Kalau korang suka makan pedas, kari pedas, korang bolehlah campur sedikit serbuk lada, cili ataupun serbuk cili. Oke guys, kita letakkan sedikit air di sini supaya kentang ini cepat empuk. Jangan terlalu banyak. Kuah dia kering, betul-betul kering dan menjadi paste. Oke guys, sekarang kita masukkan sos tiram. Sos tiram ini adalah optional saja. Kalau korang mau letak boleh, kalau tidak mau letak pun boleh. 1 sudu kecil asam jawa. Ini pun kalau korang mau letak pun boleh, tidak pun boleh. Oke guys, sementara kita menunggu kentang kita ataupun inti kita tuh masak, kita bolehlah adun tepung dia. Di sini saya menggunakan margarine, planta pun korang boleh gunakan, jadi sedap. Saya menggunakan hanya 1 sudu dan 1 sudu besar dan saya cairkan. Kita adun dia sampai dia jadi serbuk-serbuk kecil ataupun macam serbuk roti. Kemudian barulah kita campurkan air. Jangan lupa tepung ini korang letakkan sedikit garam supaya dia ada rasa. Agak-agak tepung ini dah sebatu dengan pure butter, barulah kita masukkan air. Kepada korang yang ada suggestion, korang bolehlah komen di bawah apa yang boleh saya buat menu seterusnya. Korang boleh komen di bawah ya. Memandangkan masih PKP ataupun masih lagi perintah berkurung nih, dan saya masih lagi ada masa yang banyak di rumah. Oke, sekarang kita masukkan air sedikit demi sedikit ya, sampailah adonan itu menjadi sebuah dough. Oke, agak tepung ini tidak melekat sudah di tangan, dan kita bolehlah rehatkan tepung ini dalam lebih kurang sekurang-kurangnya setengah jam hingga 1 jam. Korang lihat nih, agak-agak dah jadi macam ni. Air dia sudah kering dan kentang ni pun dah lembut. Tapi kalau korang mau lagi lembut dari ini, masak lagi lama lagi. Oke, sekarang kita masukkan serbuk perasa dan gula. 1 atau 2 sudu gula, itu kecil. Bagi yang suka manis-manis pedas, bolehlah tambah lagi sedikit. Kenapa last baru saya letak perasa dia? Sebab kalau kita letak mula-mula time dia ada air, lepas tu kita rasa dia punya rasa akan hilang. Kemudian kita letak lagi perasa, letak lagi garam, lama-lama kita punya inti ini menjadi masin. Jadi kita tidak mau lah makan masin-masin kan. Jadi lagi bagus kita letak paling last. Okay? Oke guys, sekarang saya sudah buat tepung ini menjadi kecil-kecil supaya senang nanti kita adun ya. Dan sekarang tibalah masanya untuk kita membuat curry puff. Dan untuk nampak cantik,
saya menggunakan acuan yang ini. Acuan ini khas untuk acuan curry puff. Oke, gagal dia nipis macam ini. Kemudian simpan di sini. Dan simpan di sini. Oke. Dan itu yang lebihan nih jangan buang, oke? Kita masih boleh buat adonan lagi. Oke, yang lebihan macam ini di tepi-tepi dia nih, kalian boleh lipat-lipat macam ini. Dan buatlah sampai habis. Oke guys, kita kena goreng curry puff ini di kuali ataupun minyak yang sedang-sedang panas supaya dia tidak meletup-letup keluar inti dia, dan api jangan terlalu kuat. Oke, kita tunggu dia masak. Oke guys, inilah hasil dia curry puff mini Australia. Oke, harap korang semua boleh coba resepi ini. Dan jika korang ada komen di bawah untuk suggest saya buat apa-apa resepi lain, korang bolehlah komen di bawah, oke? Dan jangan lupa untuk like, comment, dan share. Yang paling penting, subscribe. And okay guys, thank you for watching and see you on the next video. Bye. Assalamualaikum.